beberapa hari yang lepas laporan awal kemalangan jet Boeing 737 MAX Ethiopian Airlines telah dikeluarkan, dan kandungan laporan tersebut telah membuatkan ramai orang terkejut lah tentang apa yang telah berlaku dan bagaimana ianya telah berlaku. Jadi sebelum kita cerita sikit tentang apa kandungan laporan tu, kita kena patah balik sikit lah tengok apa yang telah berlaku, iaitu pada akhir bulan lepas, sebuah Boeing 737 MAX milik Ethiopian Airlines telah terhempas 6 minit selepas berlepas daripada Addis Ababa. 157 orang di dalam pesawat semuanya terkorban. Dan perkara ini ialah, kemalangan ini ialah kemalangan kedua Boeing 737 MAX dalam tempoh kurang daripada 6 bulan, kerana di penghujung bulan 2018 sebuah kapal terbang milik Lion Air Indonesia yang juga 737 MAX juga telah terhempas. Dan banyak persamaan antara dua-dua kes ni, antara persamaan yang besar ialah kedua-dua kapal terbang tersebut adalah baru dibeli. Dalam kes Lion Air, kapal terbang itu baru berusia lebih kurang 8 bulan kalau tak silap saya, kurang daripada setahun. Dan dalam kes Lion Ethiopian Air, kapal terbang tersebut hanya berusia 4 bulan. Dan dalam dua-dua kes tersebut, laporan awal daripada pengesan radar, website-website atau laman sesawang pengesan radar di internet menunjukkan bahawa kedua-dua kapal terbang tersebut telah menjunam dengan secara tajam lah, telah menjunam terus masuk ke dalam laut dalam kes Lion Air dan ke tanah di dalam kes Ethiopian Airlines. Jadi mula-mula masa kes Lion Air tu, kita semua ingatkan sama ada ada kegagalan enjin ataupun apa, kita tak tahu masa tu eh. Jadi macam-macam lah spekulasi, dikatakan mungkin pasal Lion Air ni tidak mempunyai rekod keselamatan yang kurang baik. Jadi mulalah senanglah nak menuding jari kepada Lion Air kan, dan mungkin kepada juruterbang yang terlibat. Jadi ada yang mengatakan mungkin kapal terbang tak diselenggara dengan baik, mungkin juruterbang tak dilatih dengan baik, dan memang ada pula tu bocor selepas tu bahawa kapal terbang tersebut mempunyai masalah daripada sistem maklumatnya dan juga sistem beritahulah kiranya demi instrumentation and sensor dia ada masalah dalam penerbangan sebelumnya, pasal penerbangan yang terhempas di Lion Air dan juga di Ethiopian Airlines ni lah dua-duanya kata bang pelepasan pagi, awal pagi. Dua-duanya pelepasan awal pagi pukul 5 lebih, satu pukul 6 lebih. Satu orang dua-duanya pelepasan awal pagi, first flight out of the day. Jadi yang case Lion Air tu, the day before dah ada memang isu dengan one of the angle of attack indicator katanya. Jadi dah ditukarkan, dan hari sebelum tu pun juruterbang melaporkan dia terpaksa bergelut dengan kapal terbang untuk menyelamatkan keadaan, tapi berjaya dan kapal terbang dapat mendarat dengan selamat. Dia katanya peralatan tersebut, sensor tersebut telah ditukar, dan itulah yang terbang dengan kapal terbang yang malang hari berikutnya. Untuk Ethiopian Airlines, tidak ada laporan mengenai kerosakan sebarang peralatan, tetapi apabila ianya terhempas dan data yang diambil daripada radar sites, radar tracking sites yang on the internet menunjukkan ia juga telah terhempas dengan menjunam secara cerun ke bumi. Masa selepas kemalangan Lion Air, dah muncul satu laporan awal yang mengatakan mungkin ada masalah dengan sistem MCAS, Maneuvering Characteristic Augmentation System. Basically, it's a computerized system. Kalau kita tengok macam kereta ni, dia macam kononnya vehicle stability control lah. Bila kita masuk jalan yang licin dan kita terlalu laju, kata kereta dah mula nak membuang, jadi sistem akan mengawal, mengambil alih kawalan sedikit dan membrek, dan juga mungkin kalau sistem tu lebih canggih
mengubah arah steering bagi memastikan kereta terus dapat bergerak dalam keadaan yang lebih selamat dan mungkin dapat mengembalikan kestabilan sepenuhnya. Jadi dalam sistem untuk Boeing 737 MAX ni, sistem MCAS ni ialah sistem yang mempunyai prinsip yang samalah. Tetapi untuk 737 MAX, sistem ini direka bentuk untuk mengawal kedudukan moncong kapal terbang tu. Moncong kapal terbang tu dia tak nak bagi dia naik tinggi sangat. Kerana kalau bila dia naik tinggi sangat, macam kereta lah, kalau panjat bukit cerun sangat, lama-lama kereta tak boleh nak panjat, dia akan pelan-pelan. Dan kalau kereta, dia akan berhentilah mati enjin kan. Tapi kalau kapal terbang, kalau dah curam sangat, dia tak boleh nak panjat, dia dah berhenti. Bila kelajuan dia kurang daripada dia punya kelajuan stall ataupun kelajuan hilang daya terbang dia, kapal terbang tu akan jatuh daripada langit. Jadi untuk mengelakkan keadaan tersebut, mereka menggunakan sistem MCAS ini untuk menolak moncong tu turun ke bawah sedikit sekiranya peralatan pengesan angle of attack mendapati bahawa moncong kapal terbang itu terlalu curam ke atas. Jadi angle of attack sensor ni basically dia tengok arah angin berbanding dengan kedudukan kapal terbang. Jadi kalau kapal terbang tu macam ni, dia tengah terbang ke depan gini, memang arah angin dia tegak tapi kapal terbang macam ni, jadi angle of attack dia tinggi lah. Tapi kalau kapal terbang tu naik ke atas sama dengan arah angin, jadi angle of attack dia berbanding dengan kapal terbang tu tak begitu tinggi sangat. Jadi angle of attack ni ada beza sedikit daripada kalau kita faham dia punya attitude of the aircraft lah, the horizon tu kalau kita tengok kan. Pasal angle of attack ni bergantung kepada kadar kapal terbang tu mendaki dan juga kelajuan hadapan dia. Jadi dia ada ratio dia dan itu yang menentukan the angle of attack. Jadi angle of attack tu tak boleh tinggi sangat. Kalau tinggi sangat nanti kepak tidak boleh mencapai lift ataupun angkatan. Jadi kenapa perlu ada sistem MCAS ni? Ini juga bukannya satu benda yang jahat yang Boeing nak buat. Sebenarnya Boeing cuba menghasilkan sebuah kapal terbang yang berasaskan kepada 737 mereka yang popular, menghasilkan kapal terbang yang lebih besar dan lebih efisien, lebih jimat minyak, dan Boeing membolehkan syarikat penerbangan terus memilih kapal terbang mereka lah untuk memastikan keuntungan mereka dan memastikan mereka mendapat menjual tiket dengan harga yang kompetitif. Jadi dalam usaha menghasilkan kapal terbang yang lebih efisien ini, mereka telah menggunakan enjin yang lebih besar, mengambil keputusan untuk menggunakan enjin yang lebih besar. Jadi bila mereka menggunakan enjin yang lebih besar, mereka terpaksa membuat perubahan sedikit kepada reka bentuk kapal terbang. Kerana Boeing 737 ni kapal terbang yang duduk rendah ke tanah eh. Kalau awak pernah tengok dekat airport, memang kapal terbang tu dia kaki dia pendek lah, katik lah kaki dia kan. Jadi enjin besar tak boleh duduk kat bawah kepak dia, kalau tidak bersagat dengan jalan kan. Jadi untuk memasang enjin yang lebih besar ni, dia kena angkat sikit lah enjin tu kan. Jadi nak kena angkat sikit enjin tu, dan juga mereka nak kena letak enjin tu ke depan sikit. Sekepak dia kan ke belakang gitu kan. Jadi dia gerakkan enjin tu ke depan sikit. Nak gerakkan dia ke depan sikit, dia kena masuk ke dalam sikit. Sekepak tu macam tu kan. Jadi bila dia masuk ke dalam sikit dan angkat enjin tu tinggi sikit, perubahan dari segi reka bentuk asas ini telah menyebabkan perubahan kepada sifat-sifat aerodinamik kapal terbang tersebut. Jadi menurut laporan-laporan yang kita dah tengok, dia mengatakan bahawa ini menyebabkan kapal terbang tersebut dalam keadaan-keadaan tertentu, terutamanya dalam keadaan apabila enjin beroperasi pada output yang tinggi, kapal terbang tersebut akan mempunyai keinginan untuk mendongak. Dia punya sifat semula jadi dia lah untuk mendongak. Jadi ini yang menyebabkan mereka perlu memasang sistem MCAS ni bagi menolak dongak tu turun ke bawah, mengurangkan dongak tersebut bagi mengelakkan angle of attack yang terlalu tinggi. Jadi ini nampak macam perkara kecil ya. So, kita bukan orang aviation, tapi kita tengok laporan-laporan mengatakan ini sebenarnya adalah satu perubahan yang besar kepada sifat kapal terbang itu sendiri. Dan kapal terbang ni bukan macam kereta, hari ni beli Honda, besok beli Toyota, beli je lah, pakai je, tak ada siapa nak kena pergi training kan. Kalau kapal terbang lain, kalau awak beli hari ni kapal terbang Boeing, besok beli kapal terbang Airbus,
pilot-pilot semua nak kena pergi hantar latihan. Dan latihannya bukan murah eh. Satu pilot tu punya kos untuk melatih dia orang mungkin mencecah hampir RM1 juta je nak tukar kapal terbang aja. Jadi bayangkan kalau berubah daripada Airbus ke Boeing dan ada 100 pilot dah RM100 juta habis nak train pilot aja nak bagi dia orang boleh bawa kapal terbang baru ni tanpa dicampur lagi harga nak beli kapal terbang tu kan. Jadi ini memang satu kos yang selalunya dikira oleh syarikat penerbangan lah apabila mereka nak membeli kapal terbang. Jadi Boeing dalam usaha mereka untuk menjanjikan produk yang lebih kompetitif berkata bahawa perubahan yang yang ada pada kapal terbang Boeing 737 MAX ni adalah kecil dan ianya seperti awak membawa 737 generasi sebelumnya. Jadi macam facelift lah, dia kata ini facelift je ni bro, tak ada apa, okay. Tapi sebenarnya mereka telah perlu memasangkan sistem MCAS yang agak agresif untuk memastikan sifat-sifat penerbangan kapal terbang tersebut adalah hampir serupa dengan kapal terbang yang sebelumnya. Jadi juruterbang-juruterbang yang bergerak ataupun beransur daripada 737 new generation kepada 737 MAX tidak diberitahu secara halus bahawa kapal terbang ini mempunyai sifat yang berbeza dengan yang sebelumnya, di mana memang dia ada tendensi untuk mendongak kalau kadang-kadang tentu power tinggi apa semua. So dia kena dia tak diberitahu lah. Pasal kalau diberitahu jadi macam nak kena ada training yang lain lah, pasal sifat kereta tu, kata orang tu sendiri lah lain. Macam kereta front wheel drive, kereta rear wheel drive kan, kalau tak beritahu orang tu tak tahu, dia mungkin bertindak secara biasa memandu kereta front wheel drive akan jadi membuang. Macam itulah kan, sebagai contoh. So jadi bila tak diberitahu, mereka pun fly dan nampak macam biasa. Pasal dah ada 300 kapal terbang dah beroperasi 737 MAX ni, dan pilot-pilot semua tak ada pula cakap kata oh kata orang ni lain lah, kenapa dia lain lah. Tak, dia orang memang rasa nampak macam kapal terbang tu sama. Dan ini sama kerana ada sistem MCAS tersebut. Apa yang mereka tidak tahu ataupun apa yang kita sendiri pun tak tahu di luar ni, dan pilot-pilot tu sendiri tak tahu, yang hanya dapat tahu selepas berlakunya Indonesian Lion Air tu dan juga Ethiopian Airline punya crash ni, ialah sistem MCAS tu dia boleh mengatasi kuasa pilot. Kalau pilot tolak muncung kapal, tarik muncung kapal terbang tu naik atas, MCAS tu akan tolak dia balik ke bawah kerana dia mempunyai lebih kuasa daripada pilot. Dan maklumat ataupun keputusan yang dia boleh dilakukan, yang dia diambil oleh sistem MCAS tu dikira lebih betul daripada keputusan yang dia buat oleh pilot. Dan ini menjadi masalah kerana dalam kes Lion Air itu the angle of attack indicator tu tetap masih lagi memberikan maklumat yang salah walaupun setelah ditukar, kalau tak silap saya lah. Dan itu menyebabkan kapal terbang tersebut bergelut dengan pilot ataupun pilot tu bergelut dengan kapal terbang kerana kapal terbang nak menurunkan moncong, pilot nak tarik. Yalah, kapal terbang baru take off, baru berapa ribu kaki je, jadi tak banyak jarak ni antara kapal terbang dengan tanah. Kalau dah mustad kapal terbang nak moncong menghala ke bawah, mestilah pilot tarik. Tapi pilot tak tahu bahawa MCAS itu adalah melebihi pada kuasa pilot. Kata mengikut laporan-laporan yang kita dengar dalam soal khabar dalam TV semua, pilot-pilot 737 semua cakap, kata sebelum ini pun ada sistem MCAS ni, tapi apabila pilot melawan sistem tu, sistem akan padam. Dia akan okay, you pilot, jadi kita dengar cakap you. Kali ni tak, you pilot, you tarik, I diam sekejap, tapi lepas tu sistem tu akan take over balik. Dan ini yang berlaku pada sistem pada Lion Air. Jadi selepas berlakunya cerita Lion Air tu, katanya Boeing telah memberi satu nota pendek kepada pilot untuk memberitahu mereka apabila berlakunya keadaan seperti ini, kena padamkan sistem. So padamkanlah sistem, katanya. Jadi bila Ethiopian Airlines punya crash berlaku, mereka kata mungkin pilot lupa padamkan sistem. Bila diperiksa data daripada voice cockpit recorder dengan flight deck information punya recorder, mereka mendapati bahawa juruterbang dan pembantu juruterbang telah mengikut segala prosedur yang ditetapkan oleh Boeing
termasuklah memadamkan sistem tersebut, tetapi entah macam mana sistem tersebut masih lagi boleh mengatasi kuasa pilot dan terus melawan, dan ini membuatkan pilot terpaksa bergelut untuk menyelamatkan keadaan, tetapi terbukti ianya tidak berjaya. Dan kapal terbang tersebut telah dengan atas arahan komputernya terhempas ke tanah pada satu sudut yang curam. Bila kita tengok tempat crash site tu, the debris spread, nah, tempat di mana pecahan-pecahan kapal terbang tu, bangkai kapal terbang tu bersepah, kecil. Jadi maksudnya dia menjunam betul lah, macam terpacak. Dia tak berkecai ke tempat yang luas. Kalau dia shallow angle, dia akan spread out kan. Jadi itu menunjukkan memang sama macam, lebih kurang macam Lion Air. Dan terbukti kali ini semua prosedur-prosedur telah diikut, tetapi still sistem MCAS tersebut telah gagal dimatikan, dan pilot telah gagal dalam pertarungannya dengan sistem MCAS tu. Jadi ini yang buatkan pilot semua pun jadi macam terkejut, tahu, oh macam tu pun boleh kah kan? Kenapa Boeing tak beritahu dulu sebelum lain Ethiopian Air crash tu? Dia orang dah terkejut dah, kenapa Boeing tak beritahu dia orang bahawa sistem MCAS tu boleh override. Okey, beritahu, okey betul-betul sorry, dia boleh override, dia boleh switch off. Sekarang ni dah switch off pun dia masih lagi override lagi. Jadi apakah lagi perkara-perkara lain yang Boeing tak memberitahu kita tentang Boeing 737 MAX ni? Ini menimbulkan kesangsian dan sebenarnya kerisauan kepada saya. Yalah, kebanyakan Malaysia Airlines menggunakan 737 untuk penerbangan domestik dan juga penerbangan jarak sederhana dan dekat. Sampai ke China pun masih menggunakan 737. Jadi Boeing pun, MAS pun dah mula membeli 737 MAX. Walaupun sekarang ni semuanya grounded, tapi still, macam mana kita nak percaya kepada Boeing, dan macam mana kita nak yakin untuk terbang dengan Boeing 737 MAX lepas ini, kecuali semuanya didedahkan, segala kod-kod programming untuk semua benda dibuka dan ditunjukkan kepada semua orang, dan semua orang tengok dan periksa, dan periksa sebetul-betul, periksa, uji macam-macam ujian, tengok betul-betul ke benda ni semua sebenarnya telah dibetulkan. Kita dah tak boleh nak ambil cakap Boeing dah percaya, kata ah betul lah Boeing cakap dah ada ubah, kita boleh percaya ubah. Pasal tak boleh nak percaya, kerana apabila mereka katakan ianya A, ianya bukan A, ianya lain. Jadi ini membuatkan kita rasa kurang yakin lah dengan keikhlasan Boeing dalam menyatakan apa yang mereka akan lakukan dan apa yang telah dilakukan. Jadi itu saja rant kita hari ini, walaupun tak ada kena-mengena dengan kereta. Saya cerita juga pasal besok lusa nak kena pergi Singapura naik 737, bukan MAX, NG lah kot probably kan, ataupun 800 whatever lah yang diorang pakai sekarang. Tapi still lah, jadi macam tersentap, jadi nak cerita juga. Dan apapun, kalau anda suka tengok channel ni dan mempunyai kawan-kawan lain yang mungkin suka konten yang sama, tolong ajak dia orang like, tolong share, tolong subscribe dan tekan bell button supaya kita dapat berkongsi lagi sebarang upload yang baru. Thank you.